Hai, Assalamualaikum semua. Hai, Assalamualaikum semua dan selamat sejahtera. Hari ni kan kawan-kawan, Amir ada video training nak ditunjukkan pada kita semua kan? Betul-betul. Jom tunggu lama-lama. Kita tengok sama-sama. Betul-betul. Jom. Macam mana video tadi? Kan, mestilah menarik sebab ada modul yang kita paparkan. Iaitu modul apa? Kita ada PPSE dan iaitu juga Firefighting. Iaitu Pekerja Produktif Syarikat Efektif. Dan juga FF tu Firefighting. Ada banyak lagi modul. Betul. Nak apa je kita orang sediakan. Betul. Jadi pilihlah kita sebagai Training Provider. Jangan tunggu lama-lama. Kita sedia menyelaras dan menyediakan training untuk anda. Iya. Kita jumpa lagi di video training yang akan datang. Bye, bye. Saya semua. Bye. Love you all.